beruntungkan anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah yang baca doa dalam keadaan baca doa pula minta diringankan lalu ringan dia meng mengkabulkannya Allah mengkabulkan tetapi dia tetap menghimpit satu himpitan yang didengar oleh semua yang ada di langit dan bumi kecuali manusia dan juga jin saja kata Rasulullah Aku Allah aku minta dengan Allah ya Allah ringankanlah beban Zainab ini ya Allah tapi Allah mustajab doaku. Tapi Allah tak lepas sekali kena. Sekali juga kena himpitan, kena tersebut Rasulullah kata, waktu mana kena pang sekali tersebut didengari di antara langit dan juga bumi ini sendiri. Allahu akbar. Daripada Abu Ayyub diriwayatkan dengan sanad yang sahih bahawa ketika ada seorang bayi dikebumikan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika ada orang yang terlepas daripada himpitan kubur nescaya anak ini adalah orang yang akan sama daripadanya. Bayi pun tak terlepas. Bayi. Kita boleh bayang bayi yang tak pernah buat dosa. Rasulullah kata, bila turun dalam kubur tersebut, kena juga himpitan. Kena juga himpitan kubur ini sendiri. Walaupun bayi. Rasulullah kata kalau ada orang yang boleh terlepas daripada himpitan kubur, baik anak kecil ini antara orang yang akan sama daripadanya. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوه ندفعهم وبكل القوه ندفعهم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim al hakim rabbi shahlis sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair amma ba'd Para penonton dan sahabat-sahabat yang dihormati sekalian alhamdulillah kita syukur pada Allah kerana kita masih lagi diberi kesempatan dan peluang oleh Allah untuk kita meneruskan perbincangan tentang mengenai bagaimana perjalanan kita lepas pada kematian kita dan kita masih lagi dalam bercerita tentang mengenai saat mana kita hendak dikuburkan apabila kita sampai pada masa yang menghampiri jenazah kita untuk dikuburkan apakah yang kita akan lalui dan dalam perbincangan kita pada malam kemarin kita telah bercerita tentang mengenai kita diminta supaya membaca beberapa doa dan beberapa ayat-ayat Al-Quran Karim di saat mana menguburkan jenazah seseorang. Kenapa para para hadirin yang dihormati sekalian jawabnya kerana akan berlaku pada saat itu satu peristiwa yang disebut dengan peristiwa himpitan kubur. Himpitan kubur ini berlaku di saat mana jenazah ini menghampiri untuk turun ke dalam liang lahat kemudian di waktu mana nak turun itu berlakunya dipanggil himpitan kubur yang ni yang, yang kita nak bincangkan pada malam ini ramai di kalangan kita dia menganggap bahawa bila dia telah menguburkan seseorang maka berakhirlah perjalanan hidup seorang tersebut ataupun ada di kalangan kita bila disebut saja bahawa berlakunya kematian pada seseorang ini masuk saja jenazah di dalam kubur maka selesailah masalahnya Padahal pada masa yang sama saat yang penting itu yang disebut dengan saat yang diturunkan jenazah ke dalam kubur jarang orang kita nak perhati apatah lagi orang kita dia nampak bila jenazah dihantar ke kubur apa yang perlu dibuat pada mereka timbul saja jenazah tersebut timbul saja dengan tanah kemudian lepas pada itu selesai pada mereka demikian Islam tidak menganggap demikian bermula daripada kematian seorang Semuanya ada masa-masa dan ada tindakan-tindakan yang perlu kita lakukan bagi membantu lagi kepada orang yang yang menghadap dan dan dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala ini. Ramai di kalangan kita nya dia tak pas, dia tak perhatikan saat sebegini. Lalu dia menganggap bahawa menanam ataupun mengkebumikan jenazah ini hanya sekadar perjalanan biasa-biasa sahaja. Sedangkan perjalanan untuk kematian dan dimasukkan ke dalam kubur ini masa yang penting dalam hidup seseorang untuk masing-masing mengerti bagaimana untuk kita nak menyelamatkan di kalangan setiap di kalangan kita waktu mana berlakunya penurunan pergerakan jenazah daripada rumah sampai ke kubur kemudian daripada kubur turun ke dalam liang lahad apa benda yang keadaan yang mesti kita lakukan pada di kalangan kita Hari ini insyaAllah kita akan membicarakan tentang mengenai himpitan kubur bagi setiap di kalangan kita. Saat diturunkan kelian lahat itu akan berlaku keadaan ini. Huzaifah menuturkan bersama Nabi SAW. Kami pernah mendatangi seorang jenazah. Huzaifah cerita. Huzaifah ni di antara ketua setiusaha usaha Rasulullah SAW. Huzaifah Ibn Al Yaman. Dia hanya di antara Rasulullah mempunyai lebih kurang 66 orang setiap usaha dalam hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap bahagian tu, setiap bahagian ni dan dalam keadaan demikian ketua setiap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Huzaifah bin yaman Huzaifah bin yaman ni dia pernah sebut, kami pernah mendatangi so satu jenazah bersama dengan Rasulullah. Ketika mana sampai di kubur, Rasulullah duduk di tepi lubang kubur dan berkali-kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang ke dalam kubur itu berkali-kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pandang dalam kubur ini lalu baginda bersabda di dalamnya seorang mukmin dihimpit dengan himpitan yang menghancurkan agar tubuhnya sementara pada kubur orang kafir penuh dengan api neraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pandang saja dalam kubur itu Rasulullah SAW kata di dalam lubang ini seorang mukmin dihimpit dengan himpitan yang menghancur anggota tubuhnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Bila seorang mukmin tu dia masuk saja dalam kubur, perkara yang pertama yang akan berlaku pada diri dia yang disebut dengan himpitan kubur. Himpitan kubur ni akan berlaku yang menyebabkan menghancurkan anggota tubuh badannya. Katanya katanya Huzaifah dia dengar Rasulullah sebut demikian. Sementara pada kubur orang kafir, manakala orang kafir pula bila masuk-masuk dalam kubur ni, benda yang berlaku pada dia penuh dengan api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Orang mukmin kena himpitan kubur. Orang kafir yang disebut dengan turun dalam kubur tu terus neraka terus. Ha tu senang ceritanya pada orang orang kafir ini sendiri. Sedangkan Aisyah meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya kubur itu memiliki himpitan. Rasulullah sebut demikian kubur-kubur ni kamu kena ingat di sana ada himpitan jika ada seorang yang boleh selamat daripada himpitan itu Sa'ad ibnu Mu'az lah di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian Rasulullah kata kubur-kubur ni jangan nampak kubur je jangan jangan tapi kamu kena tahu di sana ada himpitan himpit ni macam mana himpit nasi himpit senang ceritanya kalau kena himpit tu kalau kita tengok bagaimana bagaimana kena hempit ataupun dalam keadaan yang kena hentak ini dipanggil demikian bagaimana keadaan yang berlaku pada demikian pada seorang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut jika ada orang yang boleh selamat daripada himpitan itu nescaya Sa'ad bin Ibnu Mu'az lah antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian kalau ada orang yang boleh selamat daripada himpitan kubur Sa'ad bin Ibnu Mu'az lah orang yang boleh terlepas daripada himpitan kubur Sa'ad bin Ibn Mu'as pun tak lepas. Nanti insya-Allah kita akan sampai dalam membicarakan dalam bab ini. Kemudian dalam sebuah hadis daripada Jabir Ibn Abdullah disebut ketika Sa'ad Ibn Mu'as dikebumikan. Waktu mana Sa'ad bin Mu'as dikebumikan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertasbih dan diikuti oleh para sahabat beberapa beberapa saat. Disebut demikian. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diletakkan jenazah Sa'ad bin Mu'as Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut subhanallah subhanallah Rasulullah sebut demikian. Lalu diikuti lalu sahabat-sahabat pun ikut juga. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian, sahabat-sahabat sebut lalu bertakbir dan juga diikuti oleh mereka. Rasulullah sebut Allahu akbar, Allahu akbar. Rasulullah sebut demikian, lalu sahabat-sahabat pun ikut juga Allahu akbar, Allahu akbar. Kemudian mereka bertanya, "Ya Rasulullah" Mengapa kamu bertasbih ya Rasulullah? Mengapa kamu sebut subhanallah? Subhanallah Rasulullah sebut demikian. Baginda menjawab, kubur orang soleh ini telah menghimpitnya lalu Allah melapangkannya. Rasulullah kata, bila bila aku tengok jenazah Sa'ad bin Mu'az tu turun, turun dalam liang lahat tersebut yang menyebabkan kena sekali, pom sekali. Pom sekali tersebut, aku tengok tu aku sebut, sebut terus. Subhanallah Nabi Rasulullah. Kemudian bila aku tengok Allah lapangkan balik kubur Saad bin Mu'az ini aku nampak Saad bin Mu'az ni kembali balik dalam keadaan asal lalu aku sebut Allahu Akbar. Allahu Akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Ini disebut dalam hadis riwayat Imam Ahmad Al-Hakim At-Tirmizi Al dan At-Tabrani dan juga Al-Baihaqi yang menceritakan keadaan demikian. Sementara dalam sebuah hadis daripada ibnu Abbas disebut bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkebumikan menggembumikan ibn Mu'az kemudian Rasulullah duduk di tepi kuburnya lepas pada kebumi saja dalam satu riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turunkan jenazah Sa'ad ibn Mu'az lepas pada tersebut Rasulullah duduk di tepi kubur Sa'ad ibn Mu'az seraya Rasulullah berucap jika ada seorang yang boleh selamat daripada himpitan kubur Rasulullah kata Kalaulah ada di kalangan umat manusia ini Yang boleh tersamat daripada himpitan kubur nescaya saat mu'aslah di antaranya Maknanya apa dia para penonton Sahabat-sahabat sekalian Maknanya tak ada seorang pun di kalangan kita Boleh terlepas daripada himpitan kubur Tak ada di kalangan kita Semua akan kena Kena himpitan kubur ini sendiri Kena tersebut nanti kita akan bincang Macam mana kena himpitan kubur di kalangan kita Dituturkan pula daripada Abdullah bin Umar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda itulah orang yang dituju orang yang dituju oleh arasy dan pintu-pintu langit terbuka baginya bila saat bin Muaz ini meninggal dunia yang menyebabkan arasy itu terbuka pintu-pintu langit baginya telah disaksikan oleh 70000 malaikat bahawa dia telah dihimpit namun kemudian dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala disebut demikian Waktu mana Sa'ad bin Mu'az turun saja jenazah dia. Jenazah Sa'ad bin Mu'az ini diiringi seramai 70 ribu para malaikat Allah. Bila turun saja jenazah Sa'ad bin Mu'az, kena sekali, poin sekali, poin sekali tersebut. Kemudian dilapangkan kembali. Dilapangkan kembali kubur Sa'ad bin Mu'az. Waktu mana kena himpitan yang disebut di, yang, dalam keadaan demikian. Orang yang dimaksudkan itu adalah Sa'ad bin Mu'az. Yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, yang ditujukan oleh arash dan pintu-pintu langit terbuka baginya Allahu Akbar ni nak sebutnya gambaran Salehnya Sa'ad bin Mu'az ni sampai peringkat Rasulullah kata kalaulah ada orang boleh terlepas daripada himpitan kubur Sa'ad bin Mu'az lah tapi Sa'ad bin Mu'az pun tak terlepas kena juga walaupun dalam keadaan sedemikian rupa al Hasan menambah bergeraknya arash untuk Mu'az untuk ibnu Mu'az tersebut kerana rasa bahagia terhadap rohnya bergegak arash Allah bergegak arash Allah kerana apa dia kerana orang yang sesoleh ini meninggal dunia orang yang alim ini dalam keadaan yang sewarung ini menghadap depan Allah bergegak arash Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar kita ni tak tahulah papan pun tak bergegar tak kena gaya kita kan tapi saat bin ni amalan dia kalangan sahabat Rasulullah tu walaupun dia sekejap je dengan Rasulullah Katanya dalam dalam riwayat kata lebih kurang tiga tahun. Je. Tapi amalan dia menjadi kekaguman pada para malaikat Allah. Bagaimana hebatnya dia dengan amalan-amalan dia. Sehingga kan Allah naikkan darjat setinggi demikian. Tetapi dia tak terlepas juga. Kena juga himpitan kubur pada diri dia. Daripada riwayat Ibn Umar RA juga dikatakan bahawa Rasulullah SAW pernah memasuki kubur Sa'ad Ibn Mu'az bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk dalam kubur Sa'ad ibn Mu'az beliau agak lama berada di dalamnya Rasulullah duduk dalam kubur tersebut lama nak cerita tentang Sa'ad bin Mu'az kena himpitan kubur ini oleh kerana itu ketika mana dia keluar beliau ditanya Ya Rasulullah apa yang menahan kamu di dalamnya yang lama kamu duduk dalam kubur Sa'ad bin Mu'az ni kenapa Ya Rasulullah dan kenapa yang jadi kamu begitu lama di dalamnya Rasulullah menjawab Sa'ad dihimpit dengan satu himpitan dalam kuburnya. Lalu aku berdoa kepada Allah agar Allah melapangkan kuburnya. Sekali kena. Rasulullah kata, aku duduk dah lama dalam kubur Sa'ad bin Mu'az ni. Bukan kerana apa? Kerana aku tengok Sa'ad bin Mu'az ni kena sekali. Turun jenazah tu, ping sekali. Ping sekali tersebut. Aku berdoa kepada Allah. Ya Allah, lapangkanlah kubur Sa'ad bin Mu'az ini. Ya Allah. Lapangkanlah. Allahu Akbar. ...menggeman bulu roma kita kan... ...nak sebutnya bagaimana Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu... ...Rasulullah baca doa untuk dia... ...lapang kembali... ...kubur dia jadi lapang balik... ...dan ha, disebut demikian... ...Ibn Ishaq berkata... ...Umayyah Ibn Abdullah pernah... ...memberitahu aku bahawa... ...sebahagian keluarga Sa'ad pernah ditanya... Apabila ditanya sebab apa... ...yang... ...apakah kalian dengar... ...daripada sabda Rasulullah... ...dalam masalah ini... ...dalam masalah Sa'ad bin Mu'az ni kalian... Kalian dengar tak daripada Rasulullah apa ni? Lalu mereka menjawab, disebut pada kami bahawa Rasulullah pernah ditanya mengenai masalah itu dan beliau menjawab, dia itu cuai dalam bersuci daripada kencingnya. Ha, dia sebut demikian. Ha, dia sebut dalam, dalam riwayat ini, ini, cerita, bila bila ditanya pada Rasulullah, sebab apa saat bin Mu'az ni kena juga himpitan kubur? Lalu Rasulullah SAW sebut, pernah dia ni terlalu dia tu cuai dalam bersuci dalam masalah kencing. Masuk masuk kencing tadi, ini perbincangan panjang alim ulama. Sama ada dia tak bersih air kencing dia, bila dia buang air kecil tu tak bersih air kencing. Yang menyebabkan kena pada pakaian dia yang lain. Ataupun ada sebahagian yang tanya lagi dalam riwayat yang lain tanya pada keluarga Sa'ad bin Mu'az. Kenapa Sa'ad bin Mu'az kena terhadap air kencing ni sendiri? Lalu dijawab oleh keluarga Sa'ad bin Mu'az Mungkin kerana Sa'ab bin Mu'az pulang daripada permusafiran sekali. Kemudian dia kencing sambil berdiri. Bila dia kencing sambil berdiri, mungkin kerana inilah yang menyebabkan dia terkena himpitan kubur tadi. Ha, ini kerana sebab demikian. Ni ada di kalangan kita ni, dia sibuk tanya, Sa'ab dapat daripada mana? Ni dalam kitab ni, dalam hadis riwayat at tirmizi dan juga Al-Bayhaqi yang menceritakan perkara yang sedemikian rupa. Ada yang tanya soalan demikian. Ada yang sebut tak mak tak ada masalah nak kencing kencing sambil berdiri tak ada masalah dia kata tak ada hukum pun dalam kencing sambil berdiri siapa yang kata kita sebut demikian bukan nak sebutnya bila kalian kencing sambil berdiri kalian akan terdedah untuk tak bersih nyai kencing ia menyebabkan kesan dia apa dia kesan dia menjadi bahaya kepada diri kita dan di sudut amalan yang lebih teruk lagi amalan bila kencing sambil berdiri ni kesan dia apa dia bila masuk dalam kubur bila masuk dalam kubur nanti, ramai mana orang yang terkena dengan masalah tak bersihnya air kencing, bila dia buang air kecil, dalam keadaan dia sambil berdiri tersebut. Ada yang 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 dia kata tak apa, kencing sambil berdiri. Yang kata tak apa tu tak apa, buat. Kita sebut demikian. Yang dia rasa dia nak buat kencing sambil berdiri, ah, silakan. Tetapi saya nak sebut, berhati-hati dengan keadaan ini. Kenapa apa dia? Kerana kalau dicerita tentang Sa'ad bin ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri sebut dia tak suci daripada air kencing. Lalu bila tanya pada keluarga Sa'ad bin Mu'az, sebab apa tak suci? Air kencing dia tak suci. Kerana dia kencing sambil berdiri. Di antara penyebab menyebabkan bila kita kencing sambil berdiri, menyebabkan di waktu ini kekotoran ini termengecik pada pakaian kita yang menyebabkan dalam masa yang sama kita pergi solat dalam keadaan sedemikian itu. Ada yang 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 degi-degi yang lawan dihantar mesej. Ustaz dapat daripada mana? Ustaz belajar kat mana? Saya kata saya belajar daripada kita. Saya belajar daripada guru-guru saya. Dia kata dalil kat mana? Datang daripada mana? Ada pelajar-pelajar yang yang tanya demikian. Saya kata cari sendirilah. Belajar sendiri senang kita. Kita bukan kita nak mengajar pada orang yang nak belajar. Orang yang tak nak belajar tak apa. Biar dia jadi kurang ajar dalam hidup ni. Manakala kita kita sebut daripada orang yang nak belajar. Yang nak belajar, ah mari belajar dalam keadaan yang belakang dada untuk kita nak dapatkan yang demikian Anas Ibn Malik pernah bercerita Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal lalu kami berangkat bersama beliau menghantarkannya kami kami bersama dengan beliau menghantarkan jenazah Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami melihat baginda sangat berduka Zainab Zainab ni sendiri baginda lalu duduk di kubur sejenak dengan mengarahkan pandangan ke langit anak perempuan Rasulullah bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantar jenazah Zainab ini Rasulullah sedih yang amat sangat kemudian Rasulullah pandang ke langit setelah itu baginda turun ke lubang kubur Rasulullah turut serta turun bila sampai-sampai dekat kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pandang pandang ke atas kemudian lepas waktu Rasulullah pandang ke atas tu Rasulullah nampak sedih Rasulullah Rasulullah pun turun bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun ke lubang kubur, aku melihat kesedihan baginda semakin bertambah. Aku tengok Rasulullah semakin bertambah bila turun. Beberapa waktu kemudian, baginda keluar dan kulihat kesedihannya sudah berkurang. Bila Rasulullah bila Rasulullah masuk dalam kubur, lagi sedih. Tiba-tiba lepas benda tersebut Rasulullah keluar-keluar daripada kubur tu, Rasulullah dah berkurang dah nampak sedih Rasulullah. Bahkan baginda tersenyum. Tak sama dah dengan yang tadi. Bila dalam keadaan yang demikian, kami pun menanyakan hal itu. Baginda menjawab, aku tadi ingat akan kesempitan kubur. Kami pun tanya Rasulullah, yang kami nampak kamu turun-turun dalam kubur tu, kami tengok muka kamu makin sedih Rasulullah. Kenapa Rasulullah? Rasulullah jawab, tadi katanya Rasulullah, bila aku turun tadi aku ingat akan kesempitan kubur. Himpitan kubur dan kelemahan diri Zainab. Aku tengok Zainab anak perempuan aku tu adalah kelemahan dia. Ada yang dia tak mampu untuk dia nak pikul keadaan yang demikian. Hal itu sungguh membuatkan aku sangat terbeban kata Rasulullah. Aku ni ialah dengan anak perempuan. Perahan sekan kalau perahan sekan ada anak perempuan dengan anak lelaki beza perahan sekan. Beza. Dengan anak perempuan ni hati kita ni tak sama dengan hati anak lelaki. Hati anak lelaki kita jenis nampak tegap sikit. Nampak tegas sikit. Tapi dengan anak perempuan, dia sayu kita pun untuk sayu. Anak perempuan kita dia sedih, kita pun untuk sedih. Anak oh, sebutnya gambaran. Anak perempuan kita digembira, kita dengan kita-kita jadi gembira. Ni kekuatan hati, hubungan di antara ayah dengan anak perempuan. Rasulullah lebih daripada itu. Dengan Zainab. Rasulullah SAW, bila turun saja jenazah Zainab ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasa sedih, terbeban kata Rasulullah. Aku tengok keadaan membuat diri aku terbeban. Tengok bagaimana Zainab ini. Kemudian aku berdoa kepada Allah. Aku berdoa kepada Allah agar dia dia, dia meringankan. Tolonglah ringankan ya Allah. Aku berdoa pada Allah tengok Zainab keadaan yang berlaku pada Zainab. Aku berdoa pada Allah ya Allah ringankanlah Zainab. Doa minta demikian. Allahu akbar beruntungkan anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah yang baca doa dalam keadaan baca doa pula minta diringankan lalu ringan dia meng mengkabulkannya Allah mengkabulkan tetapi dia tetap menghimpit satu himpitan yang didengar oleh semua yang ada di langit dan bumi kecuali manusia dan juga jin saja kata Rasulullah aku Allah aku minta dengan Allah ya Allah ringankanlah beban Zainab ini ya Allah tapi Allah mustajab doaku Tapi Allah tak lepas sekali kena Sekali juga kena himpitan Kena tersebut Rasulullah kata Waktu mana kena Sekali tersebut Didengari Di antara langit dan juga bumi ini sendiri Allahu Akbar Daripada Abu Ayyub Diruatkan dengan sanak yang sahih Bahawa ketika ada seorang bayi dikebumikan Rasulullah SAW bersabda Jika ada orang yang terlepas Daripada himpitan kubur Nesaya anak ini adalah orang yang akan selamat daripadanya. Bayi pun tak terlepas. Bayi. Kita boleh bayang bayi yang tak pernah buat dosa. Rasulullah kata, bila turun dalam kubur tersebut, kena juga himpitan. Kena juga himpitan kubur ini sendiri. Walaupun bayi. Rasulullah kata kalau ada orang yang boleh terlepas daripada himpitan kubur, baik anak kecil ini antara orang yang akan selamat daripadanya. Ha, mengapa? Mengapa kita sebut sekejap lagi? Mengapa mengapa ni sini? Dalam Ausaq daripada Anas radhiyallahu anhu juga diriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengerjakan solat jenazah atas seorang anak lelaki dan juga anak perempuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat jenazah tersebut. insya periwayat yang riwayat ni dia kata anak lelaki ke anak perempuan, lupun. Setelah itu Rasulullah bersabda, "Jika ada seorang yang boleh sama daripada himpitan kubur" niscaya anak ini akan selamat daripadanya. Rasulullah sebut demikian. Kalaulah ada yang boleh terlepas daripada himpitan kubur, niscaya anak ini akan selamat. Maknanya walaupun dia bayi, walaupun dia kanak-kanak, dia tak pernah buat dosa, dia kena himpit. Dia kena himpit juga. Kena juga himpitan kubur ini. Anggambaran yang berlaku bersumberkan daripada zat diceritakan Ibnu Umar pernah meriwayatkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menguburkan putra putrinya Ruqayyah radhiyallahu anha Ruqayyah radhiyallahu anha baginda duduk di sisi kuburnya dua ni yang pertama kubur Zainab yang kedua kubur Ruqayyah Ruqayyah ni sendiri Rasulullah duduk di sisi kuburnya mula-mula wajah baginda kelihatan sedih namun keadaan namun kemudian kelihatan gembira mula-mula nampak wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu dalam keadaan sedih sangat Kemudian lepas pada tersebut berubah menjadi gembir Para sahabat bertanya mengenai hal itu. Sahabat-sahabat tanya. Beliau kemudian memberikan jawapan. Aku ingat akan kelemahan puteriku dan seksa kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Lalu aku berdoa kepada Allah sehingga dia meringankannya. Aku berdoa kepada Allah biar Allah ringan. Demi Allah telah dihimpit satu himpitan yang didengari oleh apa? Demi Allah telah dihimpit satu himpitan yang didengarkan oleh apa yang ada di antara langit dan juga bumi itu sendiri. Ha, nak sebutnya gambaran himpitan kubur. Anak Rasulullah tak lepas. Sahabat Rasulullah tak lepas. Bayi yang yang meninggal yang yang meninggal dunia baru lahir kemudian tak lepas. Kanak-kanak yang baru lahir pun tak lepas. Bayangkan bagaimana keadaan yang demikian himpitan kubur ini. Hanan ibn Sirri dalam Az-Zuhdi menuturkan riwayat daripada Ibn Abi Mulaikah. Mulaika, dia mengatakan, tidak ada seorang pun yang terhindar daripada himpitan kubur. Tidak juga saat Ibn Mu'az yang salah satu daripada tutup kepalanya lebih baik daripada dunia dan seisi. Saat Ibn Mu'az ni, bagaimana hebatnya amalan dia sehingga kan tutup kepala dia ni, kopiah dia ni bernilai daripada dunia dan seisi. Senang cerita dan Al Hasan dituturkan bahawa ketika menguburkan Sa'ad ibn Mu'az Nabi SAW mengatakan dia akan dihimpit di dalam kubur dengan satu himpitan hingga dia menjadi seperti bulu kata Nabi SAW sekali kena tu peng sekali tersebut berterbangan macam bulu Rasulullah sebut demikian lalu aku berdoa kepada Allah agar membebaskan daripada himpitan itu kerana dia tidak tidak bersih daripada sisa-sisa air kencingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Bila aku tengok je saat bin Muaz kena himpitan kubur gitu, aku berdoa pada Allah. Ya Allah, lapangkanlah kubur, senangkanlah saat bin Muaz ini. Lalu lapang balik jenazah saat bin Muaz di waktu tersebut, puncanya Rasulullah kata, tak bersih sisa-sisa kencing dia. Sisa-sisa kencing tadi. Ibnu Sa'ad meriwayatkan daripada Syababah Ibnu Siwar memberitahu kami bahawa dia telah diberitahu oleh Abu Ma'asyar kabar daripada Ibn Al Makbari. Dia menceritakan bahawa ketika Rasulullah SAW mengkubur, mengkuburkan Sa'ad Ibn Mu'az. Baginda bersabda, seandainya ada seorang yang selamat daripada himpitan kubur, nescaya Sa'ad Sa akan selamat. Telah dihimpit suatu himpitan pada mayat Sa'ad Ibn Mu'az di dalamnya tulang rusuknya hancur kerana bekas air kencing yang dilakukan oleh Sa'ad bin Mu'az itu sendiri. Nah, kemudian banyak lagi dalam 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 bab ini menceritakan daripada Anas dia akan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak ada seorang pun yang terhindar daripada himpitan kubur kecuali Fatimah binti Asad." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. "Kalau ada yang yang boleh terlepas daripada himpitan kubur, nescaya Fatimah binti Asad." Ditanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, tidak juga puteri kamu Al-Qasim. Lalu beliau menjawab, tidak juga Ibrahim. Padahal Ibrahim lebih kecil daripada keduanya. Digambarkan demikian. Banyak lagi cerita tentang Ibn Sa'ad juga mengatakan bahawa menurut Khasir Ibn Hisham, Ja'far ja Ibn Barqan berkata, pernah sampai padaku berita bahawa Nabi SAW bersabda pada saat bagi benda berdiri di samping kubur saat telah dihimpit satu himpitan atau dorongan satu dorongan jika ada seorang dengan amal solehnya boleh selamat nescaya sa'ad bin di antara orang yang boleh selamat daripada himpitan kubur ini sendiri hmm. kemudian demikian juga diriwayatkan ibnu asakir As daripada ibnu abi adunnya abdul majid ibnu abdul aziz abdul majid ibnu abdul aziz menerima riwayat itu daripada ayahnya diceritakan bahawa ketika nafik pelayan ibnu umar meninggal dunia ibnu umar menangislah lalu ditanya pada dia apa yang membuatkan kamu menangis nafik ni meninggal dunia pelayan kepada khadam pada ibnu umar abdullah bin umar lalu abdullah bin umar menangis lalu katanya abdullah bin umar dia sebut aku menangis kerana aku ingat saat bin muas yang kena himpitan kubur aku dengar aku menangis ni tidak lain kerana aku teringat himpitan kubur yang berlaku pada saat bin Mu'az. Abu Aziyah Al-Ansari menuturkan riwayat daripada Ibrahim Ibn Sa'ad yang diterima daripada Muhammad Ibn Ishaq. Dia mengatakan bahawa Abdullah Ibn Amr menuturkan Sa'ad Ibn Mu'az meninggal. Lalu Rasulullah SAW datang menjenguknya. Ketika orang orang mula kembali pulang, baginda pula terakhir lambat di belakang. Mereka pun berhenti sehingga baginda dapat melihat mereka. Mereka bertanya, wahai Nabi Allah, apa yang menyebabkan kamu terlambat daripada kami? Rasulullah, kenapa terpulakan ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, aku mendengar Sa'ad ibn Mu'az dihimpit di dalam kuburnya. Lantas mereka bertanya pada Rasulullah, dihimpit di dalam kuburnya, bukankah arash Allah telah tergoncang untuknya? Sahabat-sahabat tanya, eh, Sa'ad bin tanya Rasulullah. Kemudian beliau berkata, mana yang lebih mulia? Sa'ad ataupun Yahya bin Ibn Zakariah? Demi Allah yang jiwa kubur ada dalam tangannya Yahya telah dihimpit Kerana dia pernah kekenyangan Akibat berlebihan memakan roti gandum Yang menyebabkan dia kena himpitan tadi Allahu Akbar Yang ha, disebut demikian Abu Al-Qasim mengatakan Tidak ada seorang pun yang baik, yang salih Mahupun yang jahat Yang boleh selamat daripada himpitan kubur Disebutnya Siapa yang masuk dalam kubur tak boleh terhamat daripada himpitan kubur. Kena juga himpitan kubur. Namun ada perbezaan antara himpitan terhadap orang muslim dengan orang kafir saja. Ada beza. Bagi orang kafir, himpitan itu berlaku untuk selama-lamanya. Manakala orang muslim, himpitan itu terjadi pada awal bila diletakkan jenazah dia di dalam kubur tersebut. Orang muslim ni kena sekali pang sekali tersebut. Pang sekali tersebut setelah itu kuburnya kembali lapang untuknya. Permulaan. Waktu mana mula-mula turun, dalam kubur tu, yang menyebabkan di waktu tersebut, kena sekali. Kom sekali. Kom sekali itu kena di kalangan seorang tersebut. At-Tirmizi mengatakan, himpitan itu kerana tidak seorang pun yang meninggalkan, melainkan dia merasa sakit akibat satu kesalahannya. Kesalahan yang dilakukan di atas dunia. Meskipun dia itu seorang yang salih. Himpitan tersebut dimasukkan sebagai balasan untuknya tetapi setelah itu diberikan rahmat untuknya impitan-impitan ni walaupun dia orang salah kena juga saya kena tuan-tuan kena semua kena kena tersebut kenapa kerana kita pernah buat salah ada dalam hidup kita buat salah yang kita tak perasan lalu Allah balas waktu sangat sekali tersebut pening sekali tu barulah Allah lapangkan balik kecuali dalam hidup kita ni boleh lepas daripada kesalahan-kesalahan oleh kerana itu Sa'ad Ibn Mu'az mendapat himpitan kerana dia tak bersih daripada air kencingnya. Sa'ad Ibn Mu'az. Mengenai seorang mukmin yang taat, As-Sabqi mengatakan dia tidak mendapat azab kubur. Tetapi hanya mendapat himpitan kubur. Kalau orang yang salih, dia tak ada azab kubur pada diri dia. Tapi dia kena himpitan kubur. Sehingga dia merasakan ketakutan kerana itu. Mula-mula turun tu, kena terus. Pang sekali. Pang sekali tersebut himpitan kubur yang dia kenal tadi tapi dia rasa takut Allah tak sudah lah aku tak lepas aku dia hanya demikian hal itu di alaminya kerana dia telah mendapat nikmat oleh Allah Ta'ala tetapi dia tidak mensyukuri nikmat Allah ha, ni. Di, ni antara beberapa sebab ya. para penonton dan sahabat-sahabat dengar apa yang berlaku yang pertama yang yang sebabnya saat dia tak bersih air kencing ha, di antara sebab kenapa kena himpitan kubur kerana tak bersih dalam hidup kita Yang kedua Sebab terlampau kenyang Makan Makan terlampau kenyang Sehingga kan Yahya bin Zakaria ini Kena dengan Kekenyangan Akibat berlebihan Memakan Roti gandum Orang kita ni kan Kadang-kadang Dia dah kenyang Sombak lagi Sombak lagi sumbat lagi Ayah ni kena Impitan kubur Kenyang dah Dah kenyang Berhentilah makan Patutnya demikian Tak Kenyang pun sombak lagi Sombak lagi tumbat lagi sampai terjelil orang panggil demikian. Mula mula muntah, muntah keluar makanan-makanan yang dimakan tadi. Ah ni di antara sebab. Kemudian yang ketiga sebab apa dia? Sebab payah nak bersyukur. Mulut kita ni, dalam hidup kita ni payah nak sebut alhamdulillah. Tuan-tuan perhati betul-betul dalam hidup kita ni. Senang tak senang kita sebut alhamdulillah. Payah. Orang kita dia senang nak sebut, dia mudah dia nak sebut apa dia? Dia mudah dia nak sebut dalam hidup dia nasib baik nasib baik dia ataupun Mujur ha, ni kalimah yang biasa mereka sebut keluar-keluar bilik air ada nak sebut Alhamdulillah tak tepuk perut fuh lega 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 ha, ha. lega dia boleh sebut nak sebut Alhamdulillah alladhi adhab anil azah yang buang segala penyakit pada aku tak boleh nak sebut dalam hidup kita ni kan berapa kali kita sebut Alhamdulillah aku jadi manusia Alhamdulillah Allah pilih kita jadi manusia Alhamdulillah Buatnya Allah buatkan kita jadi Doraemon, misal contoh. Buatnya Allah buat kita ni jadi Popeye di Silomen, misal contoh. Buatnya kita ni Allah jadikan pokok kelapa. Jadi belalang, jadi katak buru. Tak nanya kita. Nak lintas jalan pun seksa. Nak sebutnya dalam hidup kita ni, Alhamdulillah, aku jadi manusia. Alhamdulillah, Allah bagi nikmat-nikmat dalam hidup aku. Alhamdulillah, tengok pasangan hidup kita. Alhamdulillah, Tengok anak-anak kita Alhamdulillah Ajar pada diri kita ni Alhamdulillah Fatimah Fatimah binti Asad ni pun Kena pun Dia di antara perempuan Yang yang paling banyak bersyukur Tapi dia kena juga Fatimah binti Asad Kenapa? Ada nikmat yang tidak disyukuri hmm, Kita ni banyak lah Tak syukur Orang kita ni Terlampau sikit sangat nak bersyukur Kita bangun tidur Nak sebut Alhamdulillah Tak Bangun tidur tercelik mata tanya terus handphone mana handphone sebut. Nak sebut alhamdulillahillazi ahyana. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan balik kami ini. Payah kita nak sebut demikian. Hmm. Muhammad At-Taymi sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Abi Ad-Dunya mengatakan bahawa bahawa pernah disebut sesungguhnya himpitan kubur itu seperti himpitan seorang ibu kerana dari sanalah seorang diciptakan. Himpitan-himpitan kubur tu macam mana? Macam kena himpit oleh seorang ibu. Dihimpit oleh seorang ibu ni sendiri. Daripada sana diciptakan. Kemudian si anak si anak itu la lama uh, bila anak itu lama menghilang setelah kembali kepada ibunya dia peluk seperti pelukan orang tua kepada anaknya yang telah lama hilang. Bila maknanya himpitan kubur ni dalam kubur ni macam mana? Bila seorang ibu yang lama dah tunggu anak balik Kemudian anak tu balik Dia pun peluk Peluk anak tu Dia rasa suka sungguh Itu paling ringan Disebut demikian Oleh kerana itu Barang siapa yang berbuat taat pada Allah Dia akan dihimpit dengan penuh kelembutan dan belah kasihan Nah ni berita gembira Pada orang yang kena himpitan Termasuk kita lah Termasuk saya Nak mengembirakan Sementara yang berbuat maksiat padanya Dia akan dihimpit dengan himpitan yang keras Kerana murka Allah kepadanya Ha, tu mukaddimah dia panggil. Kan kadang-kadang kan orang kita ni, dia kena cara Allah dia nak dia nak tunjuk dia ni gagang dia kasar. Misal contoh, dia muqaddimah kan? Dia muqaddimah dahulu. Pain dulu. Misal contoh. Kadang-kadang kan kita berjumpa dengan orang Melaka. Minta maaf kalau ada orang Melaka ni sebut. Kita berjumpa dengan dia tu, dia berjumpa dengan kita dia tengok, hidup lagi engkau. Lah abau betul dia sebut demikian. Ha dia sebut, lahabau dia tu bila dia lahabau sebut kena lahabau sebut Engkau tak mampu saja dia sebut ha, kita yang mula-mula dengar tu desing kejap telinga tapi baik hati dia di sebalik itu dia nya elok pun dia panggil demikian dia ada orang kedah dia bercakap sikit-sikit mampu Mampui mampu dia ni mampu Ni ini muqaddimah muqaddimah kepada bagi dia tu uh, dia bagi mereka tu lembut sangat Allah SWT bila kita nak masuk dalam kubur ni Allah bagi muqaddimah dulu. Muqaddimah. Ha ni panjang sekali. Peng sekali tersebut tengok macam mana keadaan pada dikam. Allahu akbar. Kemudian um, dalam Al-Hilyah Abu Nuaim meriwayatkan daripada Abdullah bin Ibn Shakir menceritakan Rasulullah bersabda sesiapa sahaja yang baca kul huwallahu ahad dalam sakitnya yang menyebabkan kematiannya dia akan mendapat fitnah dia dia tidak akan mendapat fitnah dalam kuburnya diaman aman daripada himpitan kuburnya waktu mana kita sakit bacalah puluh wallahu ahad ha, maka waktu mana kita mati nanti dia jadi ringan himpitan kubur ringan himpitan kubur kita dan juga dibawa oleh malaikat pada hari kiamat kelak dengan tapak tangannya hingga dia membolehkan melintasi sitian sirat menuju pintu syurga Allah Subhanahu wa Ha tu rahsia yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita. Kalau kamu nak suruh ringan himpitan kamu macam kena peluk pada ibu kamu dalam kubur nanti, bila kamu sakit nak mati tu, kamu jangan tinggal baca qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini sini. Dituturkan oleh Ibnu Abi Adunya meriwayatkan daripada Walid Ibnu Amr Ibnu Wasaj dia mengatakan pernah sampai padaku berita ia menyebut bahawa... ...hal pertama yang akan dirasakan oleh mayat... ...adalah gerakan kedua kakinya. Lalu dia bertanya, siapa kamu? Bila dalam kubur tu... ...benda apa yang akan terjadi... ...pada diri dalam kubur ni? Lalu dia tanya, siapa kamu? Dia menjawab, aku adalah amal kamu. Jawab dia. Ibnu Ibn Abi Ad-Dunya menuturkan... ...riwayat Yazid ar rukashi Dia berkata, pernah sampai kepadaku... ...bahawa jika seorang mayat telah diletakkan dalam kuburnya dia dia akan dikelilingi oleh perbuat amal perbuatannya kemudian amal-amal itu ditakdirkan oleh Allah dapat bercakap amal-amal itu berkata duhai hamba Allah yang ada dalam bersendirian di dalam kubur dan lubang kubur ini telah terputus teman dapat kami dan keluarga kami tidak ada teman buat kami selain daripada kami saja amalan-amalan jawab demikian dalam kubur Atta Ibn Yasar mengatakan bahawa jika seorang mayat telah diletakkan dalam lubang kuburnya yang pertama kali datang padanya adalah amal perbuatannya lalu amal itu memukul peha kirinya saya berkata aku adalah amal perbuatan kamu lalu dia bertanya mana keluarga anak dan kerabatku serta apa yang diberikan Allah kepadaku amal perbuatan menjawab engkau telah meninggal keluarga kamu dan anak kamu dan kerabat kamu serta apa yang diberikan Allah kepada kamu kepada tidak ada yang ikut masuk ke dalam kubur kecuali aku saja. Amal itu menjawab demikian. Ahmad ibnu Abi Al-Hiwari mengatakan bahawa Ibrahim Ibn al menuturkan riwayat daripada Abu Al-Malih Al-Raqi. Dia berkata, jika anak Adam telah dimasukkan ke dalam kubur, tidak ada seorang pun yang selama ini dia takuti di dunia termasuk Allah Azza wa Jalla. Melainkan hal itu menakutinya di lubang kuburnya Kerana di dunia dia hanya takut padanya Dan tidak takut pada Allah Azza wa Jalla yang Kena ingat ya Kalau kita hidup atas dunia ni Kita takut yang tu, takut yang ni, takut Bila masuk dalam kubur Semua yang kita takut tu berjumpa Dalam hidup kita Kenapa tak semayang ni? Dia takut bos marah dia sebut. Ha, Dalam kubur kamu jumpa balik bos kan? ha, Misal contoh demikian Kalau kita hidup atas dunia ni Takut hanya pada Allah Dalam kubur kita berjumpa Allah itu keedah dia. Jangan takut selain daripada Allah. Di tak dunia ni. Bila kita takut, orang tanya, kenapa tak cakap benar ni? Takut nanti kan hilang jawatan pula. Bila pegang jawatan macam ni, nanti kan begitu pula. Nanti begini, orang tukar kita, retak begini dan sebagainya. Maka di saat tersebut, siapa yang masuk dalam kubur, dia tidak takut pada Allah. Dia hanya takut pada selain daripada Allah. Masuk dalam kubur, semua yang ditakut tu dia berjumpa balik. Allah, dia tak berjumpa. Ada diri dia. Orang yang hanya hidup takut pada Allah Bila masuk dalam kubur Pada diri dia Dia berjumpa Allah Dia tak berjumpa Selain daripada Lain daripada ini sendiri InsyaAllah kita sambung Bagaimana kubur bercakap Bila kubur berbicara dengan manusia Pada perbincangan Yang akan datang nanti InsyaAllah Mudah-mudahan Allah berkati Dan Allah rahmati kita Dan insyaAllah Sekejap lagi tuan-tuan akan masuk baliklah Dalam program kita pada Malam yang baik ini insyaAllah Auzubillah minasyaitanirrajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا كرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم Alhamdulillah, Rabbil Maklumkan tentang uh, misi cakna dapur ini kita sedang uh, mendapatkan uh, kita sedang mengagih-agihkan bantuan makanan makanan kita bagi pada ni berlaku pula PKPB PKPD uh, yang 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 baru ni pula. Lalu kita agih-agihkan nasi bungkus kemudian kita uh, kita agihkan lauk lauk kepada masyarakat yang bersusahan yang kesusahan di kalangan mereka. Jadi saya harap supaya tuan-tuan yang ada dana, tuan-tuan yang ada rezeki sikit pakat-pakat infak dalam nombor akaun Matan Center tu. Kemudian tuan-tuan maklum terus kepada talian 013 906 1204. Ha, maklumat untuk kita nak ha, agihkan bahagian-bahagian keuangan ini sendiri insya-Allah. Kemudian jangan lupa terhadap kitab yang yang saya sentiasa ulang jadikan kematian kita husnul khatimah. Ini kitab yang penting sangat dan juga kitab persiapan menjelang kematian. Macam mana kita nak lakukan dalam hidup kita bila kita dekat nak menghadap depan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan semua ini dapat manfaat pada diri kita waktu mana kita menghadap di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبي دام يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة نردعهم وبكل القوة نردعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم لن نرضى بجزء محتل، لن نترك شبرا للذل، ستمور الارض وتحرقهم، في الارض براكين تغني في الارض براكين تغني سنخوض.. سنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نرضعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعه سنخوض مع لا إله إلا الله محمد رسول الله